Hai guys, Carl sini dari Financial Fools. Dalam video ni kita akan tengok step by step cara untuk trade crypto futures di Bybit. Bybit merupakan apps yang paling favorite saya untuk trade crypto sebab fees dia memang sangat-sangat murah untuk futures trading. Fees dia ialah 0.01%. Kalau anda bandingkan dengan broker lain, kebanyakan broker lain mempunyai fees 0. 0.02%. Dan bukan saja itu, tapi untuk spot trading pula, Bybit sedang mengadakan promotion 0% fees untuk spot trading. So sebelum anda teruskan video ni, kalau anda belum buka akaun Bybit anda, anda boleh tekan link di bawah video ini untuk buka akaun Bybit anda secara percuma. Pastikan anda menggunakan kod yang diberikan. Itulah referral code saya. So ini akan pastikan anda layak untuk masuk apa-apa giveaway atau pertandingan or event dari Bybit dalam masa akan datang. Okay, so untuk video ni kita akan go through step by step futures trading. Saya rasa video ni agak panjang sikit so anda boleh scroll dan skip ke part mana yang anda nak belajar sebab kita akan go through step by step each step setiap butang supaya kita tidak miss apa-apa yang penting. Okay, so once anda sudah bersedia, buka app Bybit anda. Kemudian dekat bawah anda akan nampak butang derivatives. So tekan butang derivatives. Pertama sekali, apa itu futures trading? Apa itu derivatives? Okay, kenapa dia berbeza dengan spot trading? So basically spot trading, dalam spot trading anda sedang beli dan jual aset kripto itu. So kalau anda spot trade Bitcoin, anda sedang beli dan jual Bitcoin. But untuk derivatives, derivatives ialah sebuah trading tool yang mengambil harganya daripada aset kripto. Okay, so contoh Bitcoin USDT di futures trading, anda bukan sebenarnya trade aset Bitcoin anda sedang trade kontrak yang mengambil harganya daripada Bitcoin. Okey, perkataan derivatives ni maksudnya dia derive. Dia mengambil harganya daripada aset original. Right, so bukan sebenarnya aset itu sendiri. Di bawah kategori derivatives ada banyak, ada USDT perpetual iaitu futures trading, ada USDC perpetual, ada inverse, ada options dan banyak lagi. But kita akan fokus kepada USDT perpetual. Okay, so ini adalah futures trading. Alright, so itu adalah beza futures trading dengan spot trading. Okay, so once anda sudah buka derivatives ni, anda akan tekan USDT perp ni dan kemudian dekat bawah anda boleh nampak ada charts dan ada trade. So kita akan fokus kepada bahagian trade ni sebab di sini ada banyak butang, di sini ialah tempat kita akan open and close trade kita. Okey kemudian dekat bawah nampak BTC USDT. Ini dinamakan pair. Okey sebab dia gabungkan dua aset. Di sini ialah Bitcoin BTC dengan USDT iaitu US Dollar Tether. So maksudnya kripto di depan BTC ni ialah kripto yang anda sedang trade. Yang di belakang tu ialah kripto yang anda guna untuk trade. Maksudnya kita menggunakan USDT untuk beli dan jual Bitcoin. So kalau anda tekan ni, anda boleh tengok ada banyak lagi pair Ethereum, Solana, AVAX, XRP. So anda boleh pilih mana-mana crypto yang anda nak trade. Okay. So saya tekan sini XRP dan pair sekarang ialah XRP slash USDT. Alright. Okay, kemudian dekat kanan ni nampak ada butang candlestick tekan ni. Ini akan buka chart kecil di mana anda boleh tengok pergerakan harga kripto ni. Harga XRP USDT dan anda boleh tukar time frame dekat sini. So bila anda tukar time frame setiap candlestick ni, setiap satu buah candlestick ni akan mewakili time frame yang anda pilih. So ini 5 minit, setiap candlestick mewakili jangka masa 5 minit. Okey, tutup balik chart ni. Kemudian nampak tiga titik ni, tekan ni dan anda akan nampak ada beberapa tools yang Bybit sediakan untuk membantu anda trade. Okay, so kita nak setting sedikit. Pertama sekali tekan Trading Preference. Untuk setiap pair anda kena set macam ni, okay? So saya akan tunjuk nanti kenapa ya. Okay, so pertama sekali Position Mode pastikan anda open Hedge. TPSL Preference pastikan anda pilih TPSL on Partial Position. Okay, ini akan membolehkan anda set lebih daripada satu Take Profit level, okay? Nanti saya akan tunjuk macam mana tekan ok. Bila dah set tu tekan saja back. Kemudian nampak dekat sini available 99 USDT. Ini ialah equity kita. okay? equity ialah total modal kita yang kita boleh guna untuk trade. Total modal. Alright. So kalau anda nak tambah equity tekan je butang ni dekat sebelah equity tu. Tekan transfer dan anda boleh transfer dari spot account atau mana-mana account anda dan masuk kepada derivatives account anda. Okey. So di sini saya dah ada 99 USDT. Okey, kemudian dekat kanan ni nampak ada banyak number-number ni yang sedang sentiasa bergerak. Ini ialah order book. Okey. So setiap kali ada orang buy atau sell, itu dipanggil sebuah order. Sebab kalau saya nak beli saya nak order macam kalau anda nak order pizza kalau anda nak order baju dari Shopee ke anda kena place order okey so setiap kali orang buy atau sell dia akan masuk kepada order book dan Bybit akan cari buyer atau seller yang sesuai dengan harga order anda untuk memenuhi order anda okey that's why anda nampak dia sentiasa bergerak sebab sentiasa ada order baru sedang masuk. Okey, maksudnya ramai orang sedang trade sekarang. Right? So nampak dekat tengah ni 0.3476, inilah market price. So inilah harga XRP sekarang, market price. Okey, sebelah kiri sini pula nampak open and close, kita fokus kepada open je. Saya sendiri tak guna close pun, okey. Fokus kepada open, di sini kita akan letak sebuah order okey so ada beberapa jenis order nampak ni limit tekan ni so ada limit market dan conditional order so limit order ialah anda set harga limit maksudnya anda cakap okey saya nak beli pada harga ini dan kalau harga market sampai kepada harga anda tu barulah order anda akan trigger dan dia akan open okey anda boleh set anda nak harga apa Okey so itu ialah limit order. Anda boleh set harga yang anda nak. Kemudian untuk market order pula, inilah harga market. Maksudnya anda direct beli atau jual pada harga sekarang. Okey, tak perlu tunggu. Dia akan direct beli. So Bybit akan cari buyer atau seller untuk memenuhi order anda direct. Right? So beza limit dan market market anda dapat direct tapi mungkin harga yang anda nak tu beza sikit sebab bybit akan penuhi order anda cepat so dia akan cari je mana-mana buyer atau seller yang paling dekat dengan market price so tidak confirm anda akan dapat harga yang anda nak okey kalau limit pula anda boleh set betul-betul harga mana anda nak kalau ada buyer atau seller yang memenuhi harga tu barulah dia akan trigger order anda. So itulah beza limit dan market. But usually saya tak guna mana-mana ni. Usually saya guna conditional order. So conditional order dia ada dua part. Okey. Satu ialah trigger, satu ialah order. Okey. So trigger ialah harga yang anda set yang akan open order anda. Alright? So maksudnya kalau market price sampai kepada trigger anda, barulah order anda akan masuk kepada order book. Right? Selagi harga belum sampai kepada trigger price anda, order anda tidak akan open. okay? So itulah part 1, trigger. So anda set dulu trigger di sini. Nampak sini. Dan pastikan anda guna mark price. So mark price ialah harga yang diambil daripada pasaran. Okey, so pastikan guna mark price untuk set trigger. Okey. Kemudian order price. Inilah harga yang anda nak beli. So bila harga tu trigger, kemudian anda boleh set harga apa anda nak beli. Contoh tengok XRP sekarang ialah 3478. Contoh saya set trigger price 0.35 Kemudian saya set order price 0.3600. Maksudnya di sini order saya akan trigger dan masuk kepada order book bila market price sampai ke 0.3500. But saya tidak akan direct beli. Saya akan cari buyer yang nak buy atau sell pada harga 3600. Okey, sebab itu ialah order price saya. Okey, so ada beza trigger price dan order price. But usually paling senang saya akan pilih market price sahaja untuk order price. Maksudnya nampak trigger price saya ialah 0.3500 bila harga sampai kepada 0.3500 dia akan automatik masuk kepada order book dan dia akan cari mana-mana buyer yang paling sesuai untuk penuhi order saya. Okay. So, inilah cara paling senang. Alright. Set saja conditional. Kemudian, set mark. Set trigger price anda. Maksudnya, harga di mana anda nak open trade. Contoh, saya nak open trade pada 0.3478. Alright. So, nampak harga sekarang 0.3477. Saya set 0.3478. Kemudian dekat bawah quantity ini adalah jumlah anda nak beli. So berapa XRP anda nak beli? Okay, kemudian dekat bawah ni nampak ada slider anda boleh slide juga ni dan pilih berapa banyak XRP anda nak order. So contoh, let's say kita nak order 10 XRP lah, atau 100 XRP. Dekat bawah anda nampak ada value dan cost. So value ialah nilai order anda. Okey. Berapa nilai 100 XRP? Alright. Kemudian dekat bawah ialah cost. Berapa cost untuk open trade ni? So cost akan diambil daripada equity anda. Okey. Kenapa value dan cost berbeza? Sebab kita menggunakan leverage. Okey. So nampak kalau kita scroll dekat atas Nampak ni? Isolated 10x, 10x. Ini ialah leverage. Leverage akan gandakan duit kita. So, cuba kita tekan ni. Nampak sini ada isolated dan cross. Guna saja isolated. Right? Itulah paling safe. Kalau anda nak tahu lebih detail tentang leverage, anda boleh tengok video saya di sini di mana saya terangkan lebih detail. Untuk video ni, saya akan cover sikit-sikit. Okay? Kemudian, anda boleh pilih berapa leverage anda nak. So, contoh kita set 10x. Okay. Kita set 10x. Maksudnya, equity kita akan digandakan kali 10. Right. Kali 10. So, 99 USDT ni jadi 999. Sebab dia kali 10. Okay. Kalau kita set 50x, dia akan kali 50. Okay But Lagi tinggi kita set Lagi tinggi risiko Okay So that's why Kita kembali kepada value dan cost ni That's why value dan cost berbeza So value Nilai ni Inilah nilai 100 XRP But since kita guna leverage 10X Dia akan dibahagikan dengan 10 That's why cost dia hanya 3.5 USDT Dia dibahagikan dengan 10 right? So leverage membolehkan kita order lebih besar, lebih banyak sebab dia sudah gandakan kita punya equity. Right? That's why kita boleh order lebih banyak. Nampak? Saya boleh order 1000 XRP. Kalau betul-betul 1000 XRP, harga dia ialah 347 USDT. Itulah value dia. Okay? Nilai 1000 XRP ialah 347 USDT. But since kita guna 10 kali leverage, dia akan dibagikan dengan 10. So, cost dia ialah 35 USDT sahaja. Okay? So, ingat cost ni akan ditolak daripada equity kita untuk open trade ini. Itu dipanggil margin per trade. Berapa duit kita guna untuk setiap trade. Itu dipanggil margin. Alright? So let's say kita open 100 XRP lah. Okay. Dekat bawah ni anda boleh tengok open long atau open short. So kalau kita rasa harga akan naik, kita akan open long. Kalau kita rasa harga akan turun, kita open short. Okay. Nanti saya akan bagi anda strategi yang anda boleh guna untuk trade crypto futures dan buat profit. So untuk contoh ni, let's say saya rasa harga akan naik, so saya open long ok tekan confirm, kemudian anda akan nampak dekat bahagian orders ni, nampak dekat bawah ni ada positions dan ada order, so orders ialah order anda yang belum lagi triggered, yang belum open, ok sebab kita set conditional order tadi, kita set trigger 3478 nampak harga sekarang 3477 So dia belum lagi sampai kepada trigger price kita. So dia belum lagi open trade kita. Alright. Oh nampak. Okay. So order kita baru saja dipenuhi sebab harga telah naik kepada 3478. So bila dia sampai tu barulah dia akan jadi open position. Nampak sini di bawah position XRP USDT isolated 10x leverage kita long ialah sebab kita jangka harga akan naik position size ialah berapa XRP kita order tadi 100 XRP entry price ialah harga di mana kita entry iaitu trigger price yang kita set tadi mark price ialah harga sekarang unrealized PNL ialah profit dan loss anda so sekarang kita dalam loss lebih kurang 0.02 sen okey kemudian dekat bawah ni nampak estimated liquid price inilah estimated liquidation price So, kalau harga sampai kepada sini, 3165, margin kita, iaitu duit yang kita guna untuk trade ini, akan automatik dilesapkan. Dan dia akan close trade anda sebelum anda loss lebih banyak yang anda sebenarnya ada. Okay? So, nampak sini unrealized PNL dia sedang bergerak sebab harga pun sedang naik dan turun. Okay, so sekarang kita dah open trade. Macam mana nak set take profit dan stop loss. So untuk setiap trade anda wajib set take profit dan anda wajib set stop loss supaya anda tahu di mana anda akan exit trade ini, di mana anda akan close trade ini dan anda boleh kira juga berapa profit anda boleh dapat dan berapa loss anda boleh dapat. Okay, so untuk set take profit and stop loss tekan saja ni nampak dekat bawah ni set TP SL, tekan ni. Dan di sini anda boleh set take profit dan stop loss anda. So nampak dekat atas take profit. Di sini anda masukkan harga di mana anda nak take profit. So let's say 0.400. Okay. Atau anda boleh set berdasarkan percentage. So contoh kalau anda dapat 10%, anda nak take profit. Kemudian quantity ialah jumlah anda nak close. Okay, so tadi kita order 100 XRP. Let's say kita nak close half. Kita nak close 50 XRP. So saya masukkan 50. Kemudian dekat bawah dia akan kira berapa profit anda akan dapat. So nampak the expected profit is 0.1750. Alright. Kalau harga sampai kepada sini 3513 dan kita close 50%, iaitu 50 XRP, kita akan dapat 0.1750 profit. Okay, let's say kalau kita close 100 XRP, 100%. Nampak, kita akan dapat profit 0.3500. Okay, what if kita target 50%? Okay, nampak sini saya tekan 50%. Nampak ni, dia berubah. Expected profit is 1.75 USDT. Okay, let's say for stop for take profit pertama ni saya set 25%. Kemudian sini saya set 50 XRP. Okey. Max quantity ialah total jumlah XRP yang anda ada. So anda boleh bahagikan 100 ni, 100 XRP ni dengan berapa jumlah take profit anda nak. Kalau anda nak set setiap take profit anda close 10 saja, anda boleh setlah 10 take profit. Setiap kali anda close 10, 10, 10, 10, okey. Kalau anda nak set 25 pun boleh. Kalau anda nak set 50 pun boleh. Anda nak set 32 pun boleh. It's up to you cara anda nak bahagikan tu. Okay, so let's say contoh ni saya set 50. Kemudian stop loss nampak ni. Dekat bawah. Untuk stop loss, kita nak pastikan stop loss ni lebih kecil daripada profit kita. Okay, sebab kita nak profit lebih banyak daripada loss. Okey. Itu dipanggil risk to reward ratio. Berapa yang anda sanggup risikokan untuk dapat pulangan. Okey, so biasanya kalau kita risikokan 1, contohnya kita nak dapat pulangan at least 1.5. Okey. So nampak sini, take profit kita 25%. So let's say stop loss kita saya set 15% lah. Dan kita akan set quantity 100. Okey untuk stop loss Anda mesti set quantity 100 Sebab kita nak completely close trade kita Untuk elakkan loss yang lebih besar Right So set 100% Untuk stop loss anda Kemudian tekan confirm Done So nampak anda boleh check balik TPSL anda Okey Nampak ni Stop loss kita Take profit kita Dan anda boleh tambah lagi Okey so Contoh kita tambah take profit. So saya akan tambah 50% sini. Dan saya akan letak quantity. Nampak quantity kita dah berkurang. Sebab kita dah set 50 tadi. Di take profit tadi. So untuk ni kita akan set 50 lagi. Okay tekan confirm. Dan So nampak kita ada dua take profit. Dan satu stop loss. So anda boleh set berapa take profit anda nak. Nak set satu ke nak set dua nak set 3, 4, 5, 10 alright maybe tak 10 lah itu terlalu banyak but it's up to you berapa anda nak set anda boleh bahagikan total order anda bahagikan dengan jumlah take profit alright but for stop loss ingat saya nasihatkan set total quantity tu di satu stop loss so kalau harga jatuh kepada stop loss anda trade anda akan automatic close Alright, so anda tidak akan loss lebih besar yang anda sanggup. Alright, itu penting. Okay, so sekarang kita dah tahu cara untuk open trade. Kita dah tahu cara untuk set take profit dan stop loss. Sekarang kita boleh biarkan saja. Sebab bila trade ni naik atau turun, dia akan trigger take profit or stop loss kita. Okay, mari saya tunjuk satu lagi contoh. Let's say kita open lagi satu trade hmm, Solana. Alright. Solana. Kita setting lagi sekali sini trading preference. Position mode hedge. TP SL partial. Kembali. Leverage pastikan isolated 10 kali leverage. Kalau anda tak pasti berapa leverage anda nak guna, anda boleh tengok contoh ini. So contoh kalau anda ada 100 USDT equity iaitu total duit anda dan anda guna 10 USDT untuk setiap trade iaitu margin anda anda boleh guna jumlah leverage seperti ini kalau anda guna 1 USDT untuk trade maksudnya margin anda ialah 1% so anda boleh guna leverage seperti ini ok kemudian tekan saja save dan kita akan open trade. Untuk trade ni saya nak direct open so saya akan pilih market quantity. Untuk market anda boleh pilih anda nak order ikut quantity iaitu ikut jumlah solana atau ikut cost iaitu USDT. So saya akan pilih cost. Confirm. Let's say saya nak open 10 USDT. Okay. Dan saya rasa harga akan jatuh. So saya open short. Confirm. Nampak sebab kita guna market, dia direct open position di sini. Okay? Dia tak masuk order. Dia direct open position. So, nampak sini kita ada dua trade yang sedang open. Solana dan XRP. Okay, let's say saya nak close trade Solana ni. Saya nak direct close. Saya tak nak set TPO stop loss. Anda boleh tekan close buy. Market. Pilih 100% dan tekan saja confirm dan anda dah close trade anda. So mari saya tunjuk contoh lagi satu. Let's say saya nak order Solana lagi sekali. Saya pilih conditional pula. Trigger price saya set sekarang 11.390. Okey. Order price saya set market quantity saya akan set 10 Solana. So nampak value ialah 100 lebih USDT tapi cost ialah 11 USDT saja sebab kita menggunakan leverage 10x. Nampak kalau saya tukar leverage ni, let's say saya tukar pergi 20 dia akan berubah jadi 5 USDT cost saja sebab equity kita sudah digandakan lebih besar. So kita boleh order lebih besar. Right? kemudian saya akan tekan saja open short. Confirm. So nampak dia masuk kepada orders sebab dia belum lagi trigger. Okay. Harga trigger ialah 11.39. Harga market nampak sini 11.385. Okay. So kita kena tunggu dia sampai kepada harga trigger. Barulah dia akan open position kita. Right, so itulah basics untuk trade futures di Bybit kita dah cover apa itu pair, kita dah cover setting, kita dah cover order book, kita dah cover leverage, kita dah cover cara open trade, cara close trade, cara set TP and SL. Sekarang kita nak tahu macam mana nak buat profit daripada trading ni. Okay? Takkan kita nak open dan close je buta-buta kan? kita mesti buat analisis dan kita mesti ada strategi. So di video seterusnya anda boleh tengok di sini saya akan ajar anda step by step strategi untuk trade crypto futures dan buat profit. Dan jangan lupa kalau anda belum ada account Bybit anda tekan link di bawah untuk buka account Bybit anda. Lagi sekali nama saya Kyle, jumpa anda di video seterusnya.